Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ni kita nak sharekan macam mana apa ni first time user untuk Telegram bot free ebook ya. Macam mana kita nak register. Okay, so pertama sekali masing-masing pastikan ada digital business news. Okay, tengok dekat news tu link ya, new facility Telegram bot yang ni ya. Okay, tengok yang ni ya. Okay, so tekan sahaja link yang diberi telegram.me ebook ni, tekan sahaja dan dia akan masuk ke macam ni. Okay, so bila dah masuk ke Telegram, dia minta kita tekan start. Okay, startnya berada di bawah ni ya, berada di bawah ni. Okay, dah tekan start, dia akan keluar macam ni. Okay, so dia akan beritahu please activate by clicking register mobile. So, kita tekan register mobile sebab kita nak aktifkan nombor kita tu ya. Okay. So, dia minta share contact. Okay. So, kita tekan share contact tu. Okay. Kena ingat ya, share contact ni bukannya kita share nombor orang lain ke. Tidak. Sistem akan detect nombor phone kita yang telah didaftarkan untuk website ni. So, that's why dia minta kita tekan share contact untuk dia linkkan ke Telegram bot ni. Okey, tekan share contact. Okey, dan dia akan beritahu mobile registration is complete successfully. Okey. So sekarang ni kita dah boleh guna kita punya Telegram bot. Okey. So kalau tak jumpa link tadi yang mula-mula dekat digital news, okey tak apa. Kita pergi kepada kita punya website. Okey. Pergi kepada website kita. Ini kalau kita dah beli ya. Okey, kalau kita dah beli macam mana kita nak daftar mula-mula. Okey, kalau tak jumpa yang link di Digital News, kita boleh juga buat di website kita. Okey, pergi kepada website and then pergi kepada bahagian free ebook kita. Okey, pergi kepada bahagian free ebook ni. Okay, macam saya ni. Okey, dekat sini dia akan paparkan request via Telegram dan juga request via SMS. Okey, so kita pilih yang Telegram. Kita tekan sahaja link yang diberi. Sama juga. Okey, sama sahaja. Cuma kat sini dia pergi direct. Okey, tekan Telegram. Okey, dan dia akan keluar macam mana mula-mula saya tunjukkan tadi. Iaitu dia akan minta kita tekan button start. And then dia akan minta kita register mobile dan dia akan minta kita share contact. Okay, so itu step-step yang kita perlu ikut apabila kita nak daftar untuk pertama kali menggunakan free ebook Telegram bot. Okay, so selepas tu kita dah register, bolehlah kita download free ebook kita. Okay. Download free ebook kita ya. Alright. Okay, itu sahaja. Bertemu semula di video yang seterusnya macam mana nak dapatkan free ebook via Telegram. Okay, terima kasih semua. Assalamualaikum.